Aku kena suha, aku nama Jay. Sama. Oh, itu buat apa dah? Bayar kan. Ada. Aku nak pergi ke pasar. Alah.
kalau ada. Adek, cepetan tu. Itu adekku. Betul. Lima. Terima kasih sudah jumigin aku. Yeswa. Waalaikumsalam. Kali midan iwa. Dan. Ha? Gua. Eh gua. Ah, kasih aja. Lidah bola. Asal naik lah. Baik, cuba. 25. Bola.
Ini
Oh, nasa mege-mege uwaw pala. Ah, pumasaram. Tisang tamang nga. Ani aja me bola. Mana ada jilam? Ambil aja. Mana? Ambil aja. Kenapa kayak gitu kalian? Dulu, Pak. Wah, minum tua kalian. Tidak olah. Hahaha. Ngetah gue. Mas, Facebook tau. Bayro, gue. Tidak olah. Enak, lima panah. Halo mana? Wajib mana saya bawa ke? Boleh.